Alhamdulillah. Okey baik. Alhamdulillah syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala kita dipertemukan pada malam ini sebagaimana yang telah dirancangkan sebelum tu tidak lupa saya ucapkan terima kasih kepada yang menguruskan pertemuan kita pada malam ini Tuan Zul Kapli Mahadi Alhamdulillah yang saya hormati pengerusi dan seluruh jawatan kuasa surau surah an-nur surah an-nur apa nama fasa 3A bandar seremban selatan yang mengaturkan jemputan kita pada malam ini alhamdulillah walaupun secara norma baru secara online mudah-mudahan kita semua dilimpahkan keberkatan oleh Allah Subhanahu wa taala insya-Allah tuan-tuan perempuan puan dirahmati Allah SWT sekalian belum terlambat untuk saya ucapkan selamat tahun baru Ma'al Hijrah, Salam Ma'al Hijrah 1443 Hijrah uh, Yang telah pun uh, Kita lalui Dan malam ini uh, Kita dah masuk sebenarnya Sembilan Muharram uh, Jadi saya nak ajak tuan-tuan, perempuan Ibu ayah, Dramatik Allah sekalian uh, Untuk kita meriahkan lagi uh, Kita punya Hari Tasua iaitu Hari yang ke-9 uh, Dan hari yang ke-10 Hari Ashura untuk kita berpuasa sunat ini, insya-Allah. Mudah-mudahan tuan-tuan Allah memberkati kehidupan kita lagi-lagi dalam keadaan ujian yang dahsyat dalam keadaan pelbagai perkara yang diberikan oleh Allah Subhanahu taala untuk Allah melihat kita ini menjadi di antara dua golongan. Pertama sama ada kita ini imma syakirah menjadi orang yang bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala ataupun menjadi orang yang ima kafur wal billah orang yang kufur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mudah-mudahan tuan-tuan apa yang kita hadapi hari ini? Ujian COVID-19, berita kematian yang tidak lagi asing. Kalau dulu berita-berita kematian ni jarang sekali Uh, hari ini hampir setiap hari Hampir setiap hari berita-berita kematian uh, Kalangan mereka yang dikenali oleh kita uh, Maknanya orang yang kita kenal Kita pernah bermesra dengan mereka uh, Mereka ini dijemput Dipanggil oleh Allah Subhanahu SWT Maka dalam apa-apa keadaan uh, Apa ni Keuangan yang kurang uh, Harta benda Kelaparan semua ni mudah-mudahan kita akhirnya menjadi orang yang imma syakirah. Nah, orang yang bersyukur pada Allah Subhanahu Taala. Jangan sesekali menjadikan ujian, cabaran yang kita hadapi hari ini menjauhkan lagi kita pada Allah Subhanahu Wa Taala wal a'yazubillah, tuan-tuan. jangan sampai jadi begitu. Mudah-mudahan kita ini tak lari daripada landasan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu kalau kita masuk malam ni, Terima kasih tuan-tuan yang bersama uh, Bimbang saya ni Ada yang kata clear suara Ada yang kata perlahan uh, Saya pun Saya cuba tuan-tuan lah. Saya cuba uh, Sebab tak masuk gear lagi kot <laughs> uh, Baru mula ni Dia memang slow-slow sikit uh, Sebab lagi tengah-tengah tu Kita kuatkan lagi InsyaAllah tuan-tuan Baik uh, Sebut tentang kehidupan kita ni uh, Dalam fasa-fasa kehidupan ni uh, Para ulama antaranya Syekh Fatiha Khan, rahimahullah Syekh Fatiha Khan, rahimahullah membahagikan kehidupan kita ni kepada tiga golongan Kepada tiga golongan Pertama, golongan yang hidup untuk dunia sahaja Ada golongan pertama di dunia ni Dia hidup untuk dunia sahaja Dia tahu dunia ni adalah, bagi dia dunia ni adalah tempat pengakhiran dia sebagaimana disebut dalam surah al-an'am surah yang ke-6 ayat 29 waqalu in hiya illa hayatunad dunya wama nahnu bimab'uthi dan tentu mereka akan mengatakan pula hidup hanyalah kehidupan kita di dunia sahaja kita sesekali tidak akan dibangkitkan ada tuan-tuan golongan begini yang digelar sebagai dahriyin bagi mereka dunia ni kena pulun sungguh-sungguh sebab apa mereka tidak beriman kepada adanya hari selepas dunia Bagi kita orang beriman, kita tahu lepas dunia ini Kita ada dua lagi alam yang menanti kita Kita tahu dunia yang kita duduk ni adalah dunia fasa yang ketiga Alam yang ketiga Selepas kita dah melalui dua alam sebelumnya Alam roh, alam rahim dan sekarang berada di alam dunia Ustaz, letihlah Ustaz Jangan risau, kita baru duduk tengah Kan? Ustaz, banyaknya susahnya kehidupan dunia kita ni. Jangan bimbang makcik, akak, abang. Kita ada lagi dua alam selepas ini yang sebenarnya dua lagi itu adalah destinasi kita. Yang hujungnya sekali adalah alam akhirat syurga Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi masalahnya bagi golongan yang pertama ni, mereka merasakan bahawa dia ni hidup hanyalah untuk dunia. Apa dia ayat lain Allah menyatakan wa qalu ma hiya illa hayatun dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa dahr wa ma lahum bidzalika min ilmin inhum illa yazunnun. Mereka berkata kehidupan kita ini tidak lain melainkan kehidupan dunia sahaja. Kita mati kemudian kita hidup. Tidak ada yang membinasakan kita Selain dari masa dan mereka sesekali tidak mempunyai pengetahuan Kepada apa yang mereka nyatakan tadi Mereka itu tidak lain hanyalah menduga-duga, meneka-neka sahaja Tuan, Ini golongan yang pertama Yang kedua, di dunia ini ada golongan yang disebut dengan Golongan yang sesat Antara dunia dan akhirat Ini pun parah Sesat Uh, Kurang-kurang hak pertama tadi tuan-tuan Dia tahu juga dia duduk kat dunia uh, Yang kedua ni Dia sesat di antara dunia dan akhirat ha. Siapa dia mereka ini Inilah disebut oleh Syekh Fatih kan, Sebagai orang yang majoriti Kebanyakan manusia Wala'iyazubillah di dunia ni Kata Syekh Fatih kan, Mereka ini berada dalam keadaan yang sesat Di antara dunia dan akhirat Haa Kalaulah kita boleh petik antaranya sepotong syair yang menyatakan kita tampung kecacatan dunia kita dengan mengoyakkan agama kita. Akhirnya rosak kedua-duanya. Baik dunia maupun agama. Masya Allah. Ada berlaku tuan-tuan di kalangan kita, Wal'iyazubillah Keadaan manusia akhir zaman Mereka yang sesat antara dunia dan akhirat Apa berlaku mereka tampung kecacatan dunia ini Dengan mengoyakkan agama Agama pun tak pegang Dunia pun tak pegang Gagal akhirat Gagal juga dunia dia Sebab itu antaranya disebut di dalam satu ayat surah Muhammad ayat yang ke-12 tuan-tuan. Allah Subhanahu taala berfirman wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am wan naru mathwallahu masyaallah. Nah, ini amaran. Allah sebut golongan kedua ni macam mana? Orang yang wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am. Dan orang-orang kafir itu mereka bersenang-senang di dunia Mereka makan dan minum sebagaimana makan dan minumnya binatang Masya Allah Dan akhirnya amaran neraka adalah tempat tinggal mereka Ibu ayah yang Allah Tuan-tuan yang saya kasih ingat Hidup dunia kita ni ada tuan dia Kan? Kalaulah saya pergi rumah tuan-tuan And saya masuk rumah, saya buat suka hati je <laughs> And, uh, Dah lah tak bagi salam satu dah And, Suka hati je, saya buka pintu rumah And, Terus saya ke dapur Saya pun ambil cawan uh, Letak atas Atas apa tu, tepi kabinet tu Saya pun buka laci Ambil milo ke Bancor, saya buat air panas Pertama, Saya duduk kat sofa, saya buka TV Saya masuk rumah tuan-tuan Saya buat ikut suka hati saya apa perasaan tuan-tuan sebagai tuan rumah? Ai, kurang hajar betul dia ni. Dahlah tak pernah tengok mai mana ni kan? Besar gergasi macam ni kan. Kan. <laughs> ada janggut nak kata nampak macam baik tapi tak baik kurang hajar ni. Kita menyumpah serana. Itu rumah kita orang ceroboh buat sesuka hati. Bayangkan kita sedang berada di bumi yang ada tuan dia. Yakni Allah Subhanahu Wa Ta'ala tiba-tiba kita buat sesuka hati kita. Yang halal pun buat, yang haram pun sapu juga. Ha, ini keadaan-keadaan yang menyebabkan orang-orang begini adalah orang yang sesat di antara dunia dan akhirat. Lebih malang lagi, sahabat, tuan-tuan, dirahmati Allah SWT sekalian adalah disebut dalam Quran ini, Kama tak kulul an'am Mereka makan dan minum Seperti binatang Tuan, Kita ni cuba duduk seorang-seorang Tiba-tiba orang datang kata Eh, hang ni Macam binatang aku tengok Oi, Kasar <laughs> uh, Kalau orang Kelantan tu Natal tu lembut sikit uh, Natal ni kira lembut lagi lah Lagi-lagi uh, kalau dia rapat uh, Hubungan baik Eh, uh, lama tak nampak Natal uh, Kalau orang kelata, uh, Dia rapat tapi kalau bahasa kebanyakan kita dari sudut sopan santun orang Melayu, kalau panggil binatang ni kasar. Tapi ingat banyak ayat Allah dalam Al Quran Allah mengumpamakan manusia yang tidak mengikut aturan Islam dia sebenarnya ulla an'am balhom awal mereka ini sebenarnya seperti binatang ternakan bahkan jauh lebih sesat Masya Allah hati-hati. Uh, sebab tu antara lain Allah sebut dalam uh, dalam surah Al Imran surah ketiga ayat empat belas. Zuyin al Nasi hubu shahwati min al Nisa' wal Banin wal Qanatir al Muqantarat min al Zahab wal Fidda wal Khayl al Musawmati wal An'am wal Harf. Zalik mata'ul hayat al Dunya. Wallahu 'indahu husnul Ma'ah. Ayat ini Ibu ayah semua, sahabat sekalian, tuan-tuan, kalau menulis tulis hel elok-elok, Allah telah pun menyatakan beberapa perkara yang menjadi godaan. Beberapa benda yang menjadi perhiasan pandangan. maknanya kalau bahasa sembang orang muda ni, ha, tak payah sembang lah. Manusia mana pun akan bertemu dengan ujian godaan dunia ini apa dia zuyyinal linasi hubbus syahawat dijadikan oleh Allah indah pada pandangan manusia iaitu uh, dia ada syahwat dia ada uh, dia ada kecintaan keinginan uh, dia ada rasa teringin kepada apa pertama minan nisa kepada wanita-wanita Hak uh, ni para lelaki yang sedang menonton Awas ramai lelaki kalah dengan wanita uh, Sebab tu kena hati-hati tuan-tuan Islam dia ada batasan dia Dia ada hak pergaulan dia uh, Dia tak boleh main hantam kromo je uh, Dia ada batas Islam konsepnya mencegah uh, Konsep dia la takrabu Jangan dekat uh, Jangan dekat pada zina La taqrabu zina Islam tak kata, la zina, jangan zina. Dekat pun jangan. Makna dia ada batasan. Dia ada sempadan dia. Ha. Syahwat minan nisa walbanin. Kita juga akan ada syahwat, rasa keinginan, kecintaan kepada anak-anak. Ha. Berapa ramai ma'ayah yang kalah dengan anak-anak. Ha. Kalah dengan anak-anak. Kalau sampai yang lebih dahsyat dalam hadis-hadis akhir zaman... Antara yang Nabi sebut tanda uh, akhir zaman adalah uh, Seorang wanita melahirkan tuan dia uh, Dia lahirkan anak Anak tu jadi bos kepada dia Ikut arahan anak Sehingga wal'ayyazubillah Melakukan benda yang diharamkan oleh Allah SWT Alasan dia apa? Sayang anak ustaz Sayang anak ustaz Ni lah satu-satunya anak ustaz uh, Kan? walbanin walqanati rilmukantarati minadhahab walfiddah apa dia lagi harta yang banyak dari jenis emas dan perak berapa ramai manusia hari ini dia gelak matanya sesat dunia akhirat dia ni kerana mengejar harta yang banyak daripada zahabi walfiddah emas dan perak walkhailil musawamati walan'ami walharf apa dia lagi? Kuda-kuda pilihan. Kuda kalau kita hari ini, kenderaan-kenderaan. Buka pula Facebook, IG, Twitter. Tengok sahabat ni bergambar dengan Velfire. Oh, kan? Buka pula IG, tengok kawan kita ni, rakan sekelas dulu bergambar dengan BMW. Oh, kan? Buka pula Facebook, tengok kawan ni bergambar background dengan apa dia? Mercedes-Benz. Nah, dia mula dia mula nak kejar kemewahan tadi sehingga keluar daripada batasan keperluan. keluar daripada keperluan kehidupan dia. Zalika mata'ul hayatid dunya. Dan itulah kesenangan hidup dunia dan di sisi Allah tempat kembali yang baik. Point dia tuan-tuan Bila sebut sesat dunia akhirat ni Salahkah kita kejar dan dapat semua benda tadi Salahkah kita berjaya dalam nikmat-nikmat dunia tadi. Apa contohnya tadi? Ada isteri wanita yang solehah. Kan? Uh, mendapat anak yang ramai. Uh, apa dia lagi? Mengumpul harta kekayaan yang banyak. Uh, mempunyai kenderaan yang selesa mewah. Uh, kan? Uh, apa dia lagi? Ada uh, uh, apa ni? sawah ladang, tanaman, tanah aset yang banyak. Dalam Islam Semua benda ini Bahkan dunia tu sendiri Sifatnya adalah seperti pisau Tuan-tuan Saya suka guna analogi pisau Dunia ni macam pisau Cuba tanya Kak Leha Kak Leha pisau ni buat apa? Kalau tanya saya lah Ustaz Kak Leha ni pisau ni Buat potong bawang Buat masak Cantik Tapi cuba tanya Apa ni Abang mana? Abang John Gangster, Lorong Gelap. Pisau dia buat apa? Dia buat tikam orang. Dia semelehnya orang tak bayar hutang dia. Dia robekkan perut orang yang tak bayar hutang dia. Dunia ni ibarat pisau. Baik kita guna pisau tadi, maka baiklah hasil ganjaran yang kita akan dapat. Bukan setakat di syurga nanti, bahkan di kubur pun dah dapat nikmat lah. Tapi kalau salah guna dunia ni, salah guna pisau tadi, buat bunuh orang, buat benda haram, makan benda haram, maka, minum pada yang haram, berpakaian yang diharamkan, berkeluarga cara yang diharamkan, mencari harta sumber yang haram, maka dia akan diazab dengan azab yang pedih. Sebab tu sifat dunia ni sekejap kita tengok hujung last sekali tuan-tuan. Kan? Apa ni? Yang ketiga, kita pergi teruslah Golongan yang ketiga ha, Kalau pertama tadi, golongan yang Hidup dia, dia rasa dunia sahaja Tak ada lagi alam selepasnya ha, Yang kedua kita bincang tadi Golongan yang sesat Antara dunia dan akhirat Yang ketiga ini ha, Sedang mulai awal tahun baru ni Pakat-pakat dia letak azam tahun baru Nak buat perubahan baru dalam kehidupan ha, Jom kita letak elok-elok Mudah-mudahan kita jadi golongan yang ketiga Macam mana golongan yang ketiga, sahabat Ibu Ayah, Tuan-Tuan, dan Allah sekalian Golongan yang ketiga ni, kata Syekh Fatihakan, rahimahullah Adalah golongan yang menganggap dunia ini adalah ladang tanaman untuk akhirat dia Saya ulang, golongan ketiga ni, golongan yang menganggap dunia hak kita duduk ni adalah ladang tanaman. Untuk apa? Untuk hari akhirat nanti. Ha. Sebab apa ini bertepatan ayat Allah suratul An'am ayat yang ketiga. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahu. Waladdarul akhiratu khairul lilladhina yattaqun afala taqilun dan tiadalah kehidupan dunia ini selain dari mainan dan senda gurau apa kedudukan dunia Allah kata dunia kita duduk ni dia hanyalah mainan senda gurau benda yang kita jangan duk kejar sangat dunia ni benda yang rapuh benda yang kalau nabi pernah mengumpamakan dunia ni sebagai seperti bangkai binatang Rasulullah juga pernah mengibaratkan -me -me dunia ini seperti kain buruk yang reput. Ha kan. Waladarul akhiratu khairul yattaqun. Ha, orang beriman, mudah-mudahan kita dapat benda ni apa dia ibu ayah semua tuan-tuan iaitu sesungguhnya kampung akhirat. Negeri akhirat, destinasi akhirat hak kita nak pergi nanti ni khairul ladina yattaqun lebih baik bagi orang-orang yang bertakwa afala taqilun apakah kamu tidak berfikir Allah suruh kita fikir daripada ayat ni yang mana yang kekal saya menarik kata guru kami ustaz Piyu Salman tuan-tuan saya ingat surau surau kita ni mungkin boleh panggil Ustaz Pius Salman kalau belum panggil lah Allah Alam saya pun tak tengok nampak aktif surau kita ni Masya Allah oh, ada yang buat nota subhanallah kan terima kasih Encik Azman Makno dan semua ni lah yang bersama Muhammad Anwar Bani ha, ni sahabat saya Khair Jani ha. ok Ustaz Pius Salman guru kami dia kata kekal-kekal ni tentang menarik Kekal-kekal ni siapa pengasas dia? Pengasas kepada kekal ni kalau tuan-tuan masih ingat Kisah bagaimana satu perbuatan, satu sejarah Yang menyebabkan Nabi Adam AS dikeluarkan daripada syurga Allah SWT Kisah apa dia? Nabi Adam makan buah larangan Buah larangan ni bahasa yang sebetulnya tapi mai mana buah khuldi ni ustaz? buah khuldi ni mai mana? Ini istilah yang diberikan oleh iblis. Iblis kata tawarkan pada Nabi Adam alaihi salam nak dat makan buah khuldi, buah kekal. Nak dak kamu ni makan buah kekal. Kekal apa dia kalau makan buah ni kekal dua benda. Pertama kekal dalam syurga Allah Subhanahu taala. Padahal Allah larang tadi tu. Padahal buah tu buah yang Allah kata hiduplah kat dunia ni tapi jangan makan buah ni je Allah larang Tapi Iblis kata nak tak kalau kamu makan buah ni, buah ni kekal dalam syurga Allah Kamu akan kekal dalam syurga Khuldi kekal Yang kedua kekal apa? Kekal dalam kekuasaan, kerajaan oh. Kekal ada kuasa kepimpinan nah, Nampak? Sebab itu, akhirnya, uh, nak sebut pada kisah ni, manusia ni memang tertarik pada benda yang kekal. Uh, kita manusia ni, tuan-tuan, suka benda yang kekal. Uh, kan? uh, kalau orang lelaki, yang luar sana, pelik-pelik tu, dia perlu jual kan? barang. Kekal lama. Uh, kalau orang perempuan, kekal cantik. Uh, apa ada lagi? Uh, kekal baru. Uh, kan? Uh, semua guna. Bila guna perkataan kekal, dia menarik mata manusia dia ada hubus syahwat dia ada keinginan kecintaan pada benda yang uh, benda yang kekal uh, sebab itu kita kena hati-hati waladarul akhirati akhiratu khairul lil ladina yattaqun orang yang bertakwa iaitu orang yang afala taqilun mereka ini akan selalu berfikir mereka akan yakin bahawa kita akan yakin bahawa negeri akhirat, destinasi akhirat adalah yang lebih besar kedudukan dia berbanding dunia yang kita duduk. Sebab tu ibu ayah tuan-tuan dirahmati Allah Subhanahu taala sekalian, saya pun tak berhasrat nak lama sangat. Kalau kat tempat saya di Bangi ni dah azan Isyak. kita ambil sikit lagi hujung boleh tuan-tuan ah. -tuan. Terima kasih yang masih bersama kita ni. Okey. Sebab nama pun kuliah maghrib jangan lama-lama. <laughs> Kalau kuliah maghrib masuk sampai isyak Itu jadi kuliah isyak tuan-tuan <laughs> okay. Ha, jadi sebagai yang hujung ni kita nak faham Ingat ibu ayah dirahmati Allah Tuan-tuan dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala sekalian ha, Dunia yang kita duduk ni adalah mazra'ul akhirah ha, Dunia ni adalah ladang tanaman menuju akhirat Apa yang kita buat apa yang ha, tambah hari ni norma baru ni Pakat menulis, pakat guna Facebook Uh, IG, Twitter, TikTok dan semuanya ataupun bahasa mudah handphone ni lah uh, handphone ni lah bagi saya tuan-tuan subhanallah saya duduk fikir-fikir kan daripada kehidupan kita ni bila akhirnya kita berhadapan dengan Allah subhanahu wa ta'ala ni lah benda ni lah yang akan memanjangkan urusan hisap amalan kita di hadapan Allah Tuan-tuan, sungguh siapa boleh menafikan kehidupan kita dengan handphone ataupun lebih spesifik kehidupan kita dengan medsos Facebook, Twitter, IG, TikTok yang saya sebut semua tadi kita dalam sehari 24 jam paling banyak spend time kita masa kita adalah dengan handphone kita maka sudah pasti bahaya semua tuan-tuan sahabat yang saya kasihi handphone inilah yang paling panjang urusan untuk kita dihisap, dinilai amalan di hadapan Allah Subhanahu SWT. Sebab tu pastikan handphone kita ni benar-benar mazra'ul akhirah, Menjadi ladang tanaman menuju akhirat. Apa maksud dia? Semakin banyak kita guna handphone, semakin memudahkan urusan akhirat kita. Jangan semakin banyak kita guna handphone. Semakin membebankan, semakin menyulit, menyusahkan kita nak masuk syurga Allah subhanahu wa ta'ala billah Saya selalu pesan dekat kawan-kawan Hati-hati menulis di Facebook Tak kiralah Tentang isu apa pun Tambah doa hangat politik semasa lah ni tuan-tuan Kita tak ada Perdana Menteri lagi ni Baru ada caretaker ni Boleh jadi esok lah kot Ataupun lusa keluar nama Perdana Menteri baru Macam-macam orang menulis MasyaAllah Kan? Hati-hati gambar yang kita post di Instagram Saya tuan-tuan Ramai dah sahabat saya keliling Rakan sekerja saya meninggal Kan Apa berlaku bila meninggal orang keliling kita Trend sekarang tuan-tuan tengok Style sekarang kalau meninggal je kenalan kita Apa benda first kali orang buat Ialah selain daripada Innalillah Al-Fatihah Takziah Okay settle Tapi apa benda first kali yang kenalan kita akan buat mereka akan melihat apa posting terakhir kita di Facebook Apa gambar terakhir yang kita letak di Instagram Apa ayat terakhir yang kita tweet di Twitter Apa video terakhir kita letak kat TikTok Allah Sebab tu kena hati-hati Tulislah benda yang ada pahala ha, Ni masih dalam topik kita ni sebab kita nak bagi tulisan kita tu ada saham akhirat. Tu cerita dia. Ha. Postlah gambar yang bila orang tengok lebih mendekatkan dia pada Allah, lebih kenal Rasulullah, lebih sayang pada Islam. Ha. Tulislah di Twitter bila orang tengok tulisan tu viral, orang retweet. Benda tadi memberi manfaat untuk agama Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kita dah mati, putus ajal kita, Kan? Uh, screenshot kan? Kata Irlan, Daniel Macam-macam uh, lah Status wasap uh, Ingat bila kita dah mati Kita tak boleh patah balik Kehidupan dunia kita ni uh, Nak tak nak uh, Kalau kita boleh simpul Tuan-tuan maafkan saya Kalau kita boleh simpul Nak tak nak Golongan pertama kah, Dua kah? Pertama tadi yang hidup dia Dia rasa dunia sahaja uh, Golongan kedua yang sesat Dunia pun tak berterabuk Akhirat lagilah apatah lagi tak dapat Dua-dua golongan ni dia kena ingat nak tak nak dia akan mati kullu nafsin dha'iqatul maut dia akan mati kita semua akan bertemu alam barzah kita akan masuk kehidupan alam barzah kehidupan orang-orang yang telah mati yang telah berpindah daripada dunia dan semua nanti ni akan dibangkitkan mamba'athana ba'athana mim marqadina hadza ma wa'ada ar-rahman wa sadaqal mursalun semua geng-geng barzah kita ni yang bakal jenazah ni akan bangkit semula berjalan menuju ke mahsyar. Semua, semua tak terkecuali siapa pun kamu. Dan akhirnya semua akan ada destinasi last dia sama ada syurga Allah insya-Allah ataupun neraka Allah wala iazubillah. Ah ha, ini yang kita kena yakin bersama-sama tuan-tuan. Ha, maka marilah sama-sama ha, kita mengejar uh, akhirat dalam keadaan kita memanfaatkan kehidupan dunia kita Kalau saya boleh bagi analogi tentang remote account ni Saya ingat waktu saya mengaji di Kelantan dulu Allah Allahyarham, Tuan Guru ni Abdullah Aziz Nikmat kata Nak faham dunia akhirat ni lagu mana? Dia kata, katalah Hak ambo Pegai Waktu tu dia pegang telefon dia lah Hak ambo Pegai ni dunia dia kata Pastikan dunia ni dok mana? Dunia ni dok bawah dagu Dunia ni duduk bawah ragu Akhirat, akhirat depan mata Maknanya kita buang tak dunia ni Dunia jangan buang Jangan buang dunia ni Dunia kena pegang, kena bawa Tapi membawa Bawa dunia, jaga dunia Dalam keadaan kita jelas Kita nampak nak menuju kepada Akhirat kita tadi InsyaAllah mudah-mudahan Kita tergolong dalam keadaan mati yang baik Husnul Khatimah Dipermudahkan urusan barzah kita dan mudah-mudahan kita dapat berhimpun semula dibangkitkan semula di dalam syurga Allah subhanahu wa ta'ala wallahu alam tuan-tuan sekadar itu saya ingat yang dapat saya kongsikan bersama sidang jemaah khususnya surah an-nur fasa 3a bandar Seremban selatan mudah-mudahan perkongsian kita ini bermanfaat dan saya yakin Uh, tujuan kita buat pertemuan online sebegini uh, Tidak lain untuk kita uh, Mengumpul dana tuan-tuan eh? uh, Mengumpul dana untuk uh, Kita tambah baik Saya difahamkan Nak tambah baik kita punya Kubah masjid uh, Jadi tuan-tuan ada nombor akaun bank kat situ Pakat-pakat uh, sumbang lah Pakat-pakat uh, sumbang uh, Kerana Walayahzubillah antara dialog bakal ahli neraka Allah antara dialog mereka bakal ahli neraka Allah ni ketika sampai di di negeri akhirat mereka akan sebut antaranya ya Allah ruginya kami simpan harta kan celakanya kami dok kumpul harta banyak-banyak simpan kat dunia rugi sebab bila kita mati harta yang kita simpan tu nothing tak jadi apa-apa untuk kesan akhirat akan tetapi, harta duit yang kita ada, yang kita sumbangkan, hak kita bagi sedekah, hak kita wakaf, hak kita zakat, apatah lagi, semua inilah yang akan membuahkan hasil. Haa. Semua ini hak kita bagi inilah akan memberikan hasilnya ketika kita berhadapan dengan Allah ta'ala nanti tentah. Jadi, pakat-pakat susun semua insyaAllah. Wallahualam, terima kasih banyak. Uh, seluruh jawatan kuasa surau uh, khususnya sahabat saya yang berhubung dengan saya ni tuan uh, Zulkifli uh, saya sempat sembang dengan abang saya petang tadi uh, katanya dia pun dulu uh, kuliah bulanan ke apa di surau kita ni uh, kemudian katanya dan saya pun uh, ustaz Taib Azamudin pernah ke surau ini uh, sebelum covid itulah <laughs> Uh, jadi saya pun kira dapat kenal dengan tuan-tuan semua malam ni insya-Allah alhamdulillah. Baik, terima kasih banyak. Jazakumullah khairan. Uh, Mudah-mudahan Allah berkati pertemuan kita malam ni. Uh, saya mohon maaf salah dan silap. Uh, jom lepas ni solat berjemaah bersama dengan uh, keluarga masing-masing. Hidupkan solat berjemaah. Uh, Mudah-mudahan Allah limpahkan barakah dalam rumah kita insya-Allah. Wallahu alam apa yang baik daripada Allah Subhanahu taala yang buruk kelemahan. Saya mohon maaf salah silap aku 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 wa aku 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 Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih Terima kasih ya Puan Samsia Tuan Azman Makno Salidah Saleh aku Daniel Ani Faiz Noriza Anwar Dan semua Hazlin Hussain Alhamdulillah aku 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 aku